GST bukanlah lagi isu terbaru di Malaysia. Ia merupakan isu yang paling sinonim dengan kita, masyarakat Malaysia. Sejauh manakah keberkesanan GST yang dilaksanakan oleh kerajaan? Dan apa pendapat masyarakat mengenai isu GST ini? Marilah kita bongkar isu ini bersama saya dan kru edisi kini. Kuala Lumpur merupakan kota raya yang menjadi kebanggaan Malaysia. Dengan populasi yang memuatkan penduduk lebih daripada 7.25 juta penduduk, bandaraya metropolitan tersebut terus menjadi tumpuan para penduduk dari sekitar negeri untuk berhijrah, mencari rezeki dan kehidupan baru. Namun begitu, pelaksanaan GST yang mula berkuat kuasa bermula tahun 2016 menyebabkan titik persoalan sekiranya cukai tersebut membebani rakyat di kota raya itu. Ayuh kita urungkaikan. Dia ada pro and cons sebenarnya. Okay. Untuk kalau pada pro-nya adalah di mana GST tu, tax tu dikenakan pada setiap proses pengeluaran, di mana daripada segi pemborong kepada peruncit. And then pemborong peruncit ni boleh claim balik tax tu. Tapi bagi saya cons daripada GST ni adalah dikenakan tax pada semua, maknanya semua rakyat. Means orang yang kaya pun dikenakan GST, means orang kaya tak, mungkin tak terbeban lah. Tapi macam orang miskin mungkin terbeban lah dengan GST tu. Pandangan saya, GST ini patut dikenakan kepada industri yang mana tidak menjejaskan rakyat. And in your opinion, does GST or VAT helpful or is it a burden? I think it's a necessity in some ways because you need to get the revenue, but it all depends on the level of the tax and on what items it's taxed on. Well, to my opinion, on my perspective, generally speaking, GST needs to be imposed somehow in a country. But it rather, because it was like 4 years ago, 2 years ago, so it's rather new to us. So I would say that at the first place, you know, people will get surprised on the percentage of the GST. Right now, I think it needs to be done. It needs to be done because every country has a GST. Adakah GST ini memajukan negara? Bagi saya, ya. Ia memajukan negara kerana setiap proses pengeluaran tu tak terlepas untuk dikenakan GST. GST ini tidak memajukan negara. Lebih membebankan negara dan actually dia menyusahkanlah. Menyusahkan rakyat. Cuba fikirkan alternatif yang lebih baik. I rasa. In your opinion as well, should the system be preceded or not? Rightfully thinking, I mean, yeah. If you ask me, yeah. Of course paying not paying money is like the best, but to the economy, I think there will be a growth to it. I mean, just to have the GST, I'm sure it should be continued, but yeah. I think it depends upon what the government is trying to do, what the expenses are, and therefore what the political approach is. GST ini patut diberhentikan implementasinya terhadap barang-barang tertentu. Adakah GST menentukan masa depan negara? Ya. Yeah. Kalau kita nak jadi negara yang bagus, kita kena tengok negara yang dah mula laksanakan GST. So kita nak cuba jadi bagus, kita kena follow orang yang bagus, kan? I would rather say that I think it should be very helpful to us. Yeah. But, does it happen? In your opinion, does it really happen? I cannot see anything right now. That's all I can say. Bagi saya ini pengurusan lah, pengurusan kewangan negara. Kalau dia dah ada cukup pendapatan, dia tidak perlu kenakan GST. Kalau kita kaji balik negara-negara yang implement GST, ada had, ada limit dia. Lebih pada 1,000, lebih daripada 2,000 baru kena GST. Compare dengan kita, beli barang 5 sen pun kena GST. Jadi menteri kena ambil peduli, jangan membebankan rakyat. Kesimpulannya, semua golongan masyarakat mempunyai pendapat tersendiri mengenai perlaksanaan GST di negara kita. Ia bergantung kepada kefahaman kita mengenai GST itu sendiri. Sekian dari saya, Atika Effendi, dari KL Central untuk edisi kini.